Ha, sebab yang bermasalah tu saya. Biarlah. Hai, hai, hai. Assalamualaikum hampa semua. So, macam biasa kita di dalam misi kita bazar RM20 sahaja. Dekat mana? Dekat Taman Kindara 4. Ni dia bazar Ramadan dia. Apa boleh tengok? Bukan saja manusia, kita ada kenderaan berkaki 4 pun ada. So, jom! Okey, hampa macam biasa dengan harga RM20 ni kita nak kena beli apa? Kita kena beli main course, dessert dan juga ayam. So, dekat sini selalunya kan biasa saya buat main course dulu kan. Hari ini saya tak mau main course apa benda dulu, saya nak fikir saya punya dessert. Hampa boleh tengok sini kita ada buko jelly ball. Ha, bang. Ha. Jelly ball ni betul ke RM5? Betul kan. Jom kita rasa sikit air tangan daripada rumah dia. Ha, boleh. So ini RM20, okey. Belian balik berapa bang? 15. 15 lagi weh. Hampa nak cari apa lagi? Main course dengan ayam. Kita pergi kita punya main course. Kita tengok biryani kukus padu. Jarang tak padu. Kakak ni kata betul ke kak? Betul ni. Okey, kita ada nasi biryani ayam masalah RM9 je kak. Yang tu yang paling marhain lah kak lah. Paling marhain. So saya nak yang tu lah. Saya beli. InsyaAllah kak, saya nak rasa padu tak padu. Akak kata jangan tak padu kan, saya nak tengok jarang kak macam mana. Okey hampa, untuk ayam kita, untuk kita minum malam ni, iaitu kita tengok ni, kita ada cabaang. Hampa tengok tak? Cabaang. Yang ni kak ni kata kat aku, cabak hang. Haa tu dia, aku cabak. Okey kak, saya nak yang RM3 punya. Hmm, hak paling kecil tak apa, janji kita berani. Sebab apa? Kita ada nasib berani dah. Ayah, cabangan kita. Eh, bangang pula cabang. Okey, so kita dah selesai kita punya misi kita kali ini dekat Taman Kindara 4. So apa yang kita dapat hari ini? Macam biasa kita ada ayam. Ayam kita cabak ah, RM3 je hampa dicabak kita RM3. Apalah sangat. Lepas tu kita ada nasi biryani kita. Hampa nasi biryani kita hanya RM9 sahaja. Lepas tu kita juga ada kita punya dessert iaitu buko jelly ball. Ha, RM5 je. So dah settle, apalagi kalau hampa nak tahu bazar mana kita nak pergi lepas ni, hampa jangan lupa follow kami rapat-rapat. Jangan lupa stay tune tengok kami. Bye. Eh, dah kami dah sampai. Annyeong.